بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب اوزعني ان اشكر ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ صدق الله العظيم مسلمين ومسلمات Rahimakumullah. Untuk Ibarah tadabur Quran pada malam ini, maka saya memetik ayat yang ke lima belas. daripada surah Hamim Al-Ahqaf. Dan saya memulakan bacaan di pertengahan ayat yang ke-15. Surah Hamim Al-Ahqaf. Di mana di dalam Al-Quran ada tujuh surah yang bermula dengan Ha dan Mim. Bermula dengan surah Ghafir. Atau dinamakan juga surah Al-Mu'min iaitu surah yang ke-40. Kemudian diikuti enam surah lagi. Sampailah surah yang terakhir. Surah yang ke-46. Iaitulah Hamim Al-Ahqaf. tujuh surah straight dengan ha-mim. Berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Apabila aku membaca surah-surah yang bermula dengan ha dan mim Aku seolah-olah sedang berjalan di dalam kebun buah-buahan yang indah dan cantik. Dan aku sedang memetik buah-buah. Nah, inilah para sahabat. Mereka baca Al-Quran dengan jiwa mereka sekarang. Bila baca surah Ha yang bermula dengan Ha Mim, Ibnu Mas'ud kata macam berjalan dalam kebun buah-buahan petik buah. Kita lena terus. Ada lima minit tambah hangat lagu ni. Lena awal. Tapi kalau baca WhatsApp tiga jam, Baca suak khabar vaksin boleh dua jam. Main baca Quran lima minit tak sampai. Itulah kita. Lepas tu baca dengan tidak mengambil faham. Itu juga satu kesalahan. Walaupun dia mendapat pahala. Bagi huruf yang dibacanya. Tetapi. Tak dapur faham itu juga tuntutan daripada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam baik Ayat 15 Hamim Al-Ahqaf Saya mula baca di tengah Qala Rabbi sampai habis Wa inni minal muslimin. Sampai habis. Bermula daripada kuala rabbi itu. Sampailah minal muslimin. Itu di antara ayat-ayat Al-Quran. Yang Allah subhanahu wa ta'ala. Ajar didik kita Supaya menjadikan ayat-ayat Quran ni antaranya jadi doa berdoa dengan ayat-ayat Quran dan dalam benda tu ayat 15 hamim al-aqaf ini ada lebih kurang 4 5 perkara yang Allah suruh kita minta dengan dia. Dengan Allah ni jangan jauh tuan-tuan. Allah ni dekat. Apa saja masalah hidup kita paut Allah dulu. Jangan rasa Allah jauh. Wa idza kawadku, wahai 'anni fa inni qarib. 186 Al-Baqarah. Allah pesan ke Nabi wahai Muhammad, kekasih aku. Bila umat tanya aku, Hamba aku tanya aku, aku ni macam mana? Ha, nah, beritahu wahai Muhammad, fa inni qarib, aku ni dekat. Jangan rasa Allah jauh. Dekatnya Allah dan di antara jalan kita boleh rasa Allah ni dekat melalui doa. Baik, dalam ayat 15 Al-Ahqaf. Al-Ahqaf makna padang pasir. Itulah kampung Nabi Hud alaihi salam. Dia panggil Al-Ahqaf. Dalam tu ada cerita Nabi Hud. Baik. Ayat 15 tengah saya baca tadi Allah aja minta dengan dia. Beberapa benda. Pertama, Rabb بِأَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْ عَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَىٰ وَالِدَي نموسات يا الله أَكُوْ هون كَبَدَمُوا يَا أَللَّهِ أَوْزِعْنِي أَوْزِعْنِي Kita kata beginilah, pandulah senang. Allah pimpin kita. Allah guide kita. Allah tak biarkan kita, ni. minta dengan Allah, supaya Allah pimpin, pandu, guide kita. Sentiasa mengingatkan kita. Itu lagi senang, Pak. Sebab Quran ni, tuan-tuan, kita tak mampu nak translate dia 100%. Tak mampu. Sebab dia mu'ajizat. Tak mampu. Itu bila kita belajar lorah, bila kita belajar bahasa Arab. Benda itulah mudaris guru lelaki, guru Arab kita pesan dekat kita. Bahawa takkan ada manusia mampu kecuali Nabi Nabi SAW yang betul-betul kita nak translate Quran takkan dapat mencapai 100%. Kenapa? Sebab dia mukjizat, tak mampu kita. Hak yang kita kita tafsir, hak itulah yang mereka mampu. Hak itulah kita guna pakai. Begitu. Nak dapat exactly 100% impossible, mustahil sebab dia kalam Allah, mukjizat. Baik. Allah kata auzi'ni minta dekat dia. Ya Allah, tolong pandu aku. Tolong bimbing aku. Apa dia? An ashkur. Supaya aku jadi orang bersyukur. Tuan tengok. Kenapa Allah hajar doa macam? Sebab bersyukur tu susah dia yang mudah kufur. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibih. Wa idza massahu syarru fadzu du'a Saya bawa contoh. Satu ayat dalam surah Hamim Fusilat. Ini Hamim Al-Ahqaf. Saya patah ke depan sikit. Hamim Fussilat. Surah nombor 41. Yang kata susahnya bersyukur. Allahu Rabbi. Ada satu ayat dalam Fussilat. Saya baca tadi. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi Bila mana aku bagi nikmat pada manusia Wa idza an'amna 'alal insani Bila aku bagi nikmat pada insan Dalam Quran ada empat. Al-insan, an-nas, bashar, khalifah. Empat. Empat istilah manusia. Berbeza tak empat-empat ni? Beza. Nak urai panjang. Ambil faham. Al-insan, bashar, khalifah, an-nas. Ini empat istilah manusia. Makna empat-empat berbeza tak? Beza. Nanti ada masa kita hurailah sikit-sikit. Saya nak tumpu pada tajuk. Apabila aku balik pada fusila. Bila kami kata Allah. An'amna alal insan. An'amna. Fi'lun madhi. Pasten. Kami dah bagi ni'mat. Alal insan. Pada manusia. Apa jadi dia? A'radah. Dia berpaling. Ini perangai kita. Inilah perangai kita. Dia berpaling kata Allah. Wana'a bijanibih. Dahlah dia berpaling. Bijanibih. Janibih. Kalimah selalu kita dengar. Uh, junub. Kan? Berjunub. Ma makna junub. Bahasa Arab. Junub makna jauh. Ha, orang yang berjunub. Yang berhadah besar. Dia jauh dari ibadah. Dia jauh dari solat. Dia jauh dari puasa. Maaf. Dia jauh dari ibadah solat umpama. Dia kena mandi dulu. Tuan-tuan. Itu dia panggil junub. Daripada kalimah jambut. Maknanya jauh. Sudahlah dia a'rabo. Dia berpaling. Wa na'abijanibih. Dia makin jauh dengan aku. Tambung ayat wa idza massahu syarru fadzu du'a in arid tapi bila aku timpa dia dengan sedikit kesusahan doa in arid panjang doa dia aku bagi dia nikmat boleh duit sikit masjid dia tak nampak kan dia boleh ai sinar <laughs> kan bersinar poket dia kan duit EPF lah macam-macam duit dalam bank punya banyak oi kata Allah arodawana bijanibih dia berpaling akrab dia tak ingat masjid dia tak ingat orang susah tuan-tuan saya selalu sebut zaman kita sekarang punya untung dengan handphone canggih kita tak payah gaduh-gaduh nak cari. Tunggu saja handphone, tunggu WhatsApp masuk. Hari Jumaat terutamanya. Ha, oh, nanti dia masuk lah. Kawan ni nak wakaf lantai surau. Kawan ni nak tolong orang ni kena cancel duit tak cukup. Hari Jumaatnya, WhatsApp kita ni penuh minta tolong. Ay, duit banyak. Tiba-tiba, Arad -tiba, berpaling. Wana'a bijanibih. Dia jauh daripada aku. Masjid dia tak bagi. Apa pun dia tak bagi. Dia tukar jenama rokok. Silat-silat ha, dia isap cerut terus. Tak main dah rokok. ais tari. <laughs> Duit tengah banyak. Isap cerut tengah hangat. Mampu terbakar hidung. Oh, kata Allah wa idza masyarus wa bila aku Masa Masa husyar masa makna sentuh kena bila aku kenakan dia dengan syar dengan susah sikit duit tengah banyak mai kutu mana skema tak tahu kan ajak melabur lah puluh ribu lah kamcing bagus punya Dua hari tak telefon dah senyap. Apa dah kena tipu? Air lestari sudah jadi. Air tak berseri. Allah uji dia dengan tu. Allah kata apa? Fadhu in arid. Panjang doa daripada. Tiga juzuk setengah. Kalah Syekh Abdul Rahman Sudaisi punya doa kunud. Waktu terawih yang last. Kalau kita di masjidil haram. Kalau Syekh Sudaisi jadi imam. Untuk terawih. Kita punya tu. Waktu kita dia doa kunut tu. Witir yang penghabis tu. Kita kira letak dan garu angkat balik. Lah cerita dia. <laughs> dia punya doa. Garu pungkok dan angin. Naik lenguh eh. Mau dekat sejam. Allahumma Allahumma Allahumma. Mula-mula memang dia baca Allahumma dina fi man Lepas tu hampa tunggulah Allahumma dia. Enam lori dia mai. Kita garu bila nak habis orang tua ni. <laughs> itu punya panjang doa. Tapi tak apa. Puas masjidil haram. Allah kata. Bila aku timpa dengan susah. Hamboi kamu manusia. Fadhu du'a in arid. Panjangnya doa. Tiga juzuk, empat juzuk. Ya Allah. Duit aku kena tipu. Ya Allah. Ya Allah saja. Waktu dapat duit harap nak bagi orang sikit. Itulah perangai kita. Dia lupa cepat. Baik. Patah balik. Ayat 15. Al-Ahqaf. Kata Allah minta dengan aku auzi'ni an ashkura nikmatakalati ya allah tolong pandu aku supaya aku jadi orang yang bersyukur bila kata syukur semuanya kait dengan nikmat syukur membahagiakan jiwa tuan-tuan nak rasa tenang jiwa bersyukurlah Tuan-tuan Zahir kalah kesyukuran kepada Allah atas nikmat Islam, atas nikmat sehat, atas nikmat rezeki, atas nikmat masa lapang. Tuan-tuan zahirkan pada Allah jiwa tuan-tuan bahagia dan tenang. Itu syukur. Selain daripada syukur la dan nakub dalam surah Ibrahim la in syakartum La azidan nakum. Kamu syukur dengan aku, aku tambah. Selain daripada itu, penambah rezeki kita melalui syukur. Selain daripada itu, ialah syukur menenangkan jiwa. Membahagiakan jiwa. Baik. Kata Allah. Nak syukur tu syukur apa dia? Sambung ayat. An'amta alayya. Pertama, Ya Allah, tolong pandu aku. Supaya aku bersyukur atas segala ni'mat yang engkau dah bagi alayya atas diri aku. Tuan, tuan apa nikmat kita nak kufur dengan Allah? Bagi tahu. Apa jenis orang kita kalau kita termasuk dalam manusia yang tak reti nak kenang akan Allah yang telah memberi nikmat yang tak mampu kita nak hitung. Apakah keberadaan saya tuan-tuan muslimat di planet Allah nama bumi ini? Adakah keberadaan saya tuan-tuan muslimat kita minta dengan Allah? Tak. Allah yang cipta kita tak pernah kita minta dah dia cipta kita cipta pula dalam ilmu kudrah iradah dia cipta tu bukan jadi kambing cipta bukan lembu harimau binatang tapi cipta jadi manusia dah cipta jadi manusia Islam pula Saya selalu sebut dalam kuliah. Cuba bayang sekejap. Al-an, sekarang ini. At present, sekarang ini. Cuba bayang sekejap. Kalau, kalau kita kapi. Cuba bayang. Apa pun tak ada. Bagi duit ke masjid. Katalah seorang Cina bagi duit ke masjid 10 ribu. Dia tengok kata luangkan ini 10 ribu kasih baik ini masjid. Di sudut hukum. Boleh tak kita ambil? Boleh. Tak ada salahnya. Kita ambil. Tapi di sudut hukum. Dia tu apa dia dapat? 10 ribu bagi. Apa yang dia dapat? Wa qadimna ila ma'amilu min amalin. Fajarnahu haba amansuro 23 Al Furqan dan kami telah menjadikan apa yang mereka amalkan sewaktu di dunia kami jadikan haba amansuro debu-debu yang berterbangan Allah beritahu orang kafir dia buat amal apa pun jadi debu. Tak dinilai oleh Allah. Kita nama Islam je. 5 sin, sepuluh sin ditulis oleh Rakib. Dicatat oleh malaikat sebelah kanan. Nama dia Rakibun. Sebelah kiri Atidun. Walau 5 sin. Walau bini dia panggil dia husband ku seringgit. Sebab tiap-tiap minggu Jumaat dia kira seringgit lah. Kalau mai kuliah, dia pun seringgit juga. Tapi bukan malam ni. Malam ni seringgit. Dia kira seringgit lah. Walau begitu, sampai bini dia panggil Mr. Seringgit. Gaji 10 ribu. Empat minggu baru empat ringgit. Ya Allah, ya Tuhan. Kedekut bukan teh hidung masin dah ni. Ini nasi goreng ikan masin dah. <laughs> Punya teruk. Namun ada pahala dah. Ada sebab kita Islam. Janganlah seringgit aja. Jumaat seringgit. Semua seringgit. Mall up sikitlah. lah. Hari Jumaat tu mau lebih. Sebab penghulu segala hari. Begitu. Hari Jumaat paling tak ada RM10 tabung masjid. Hak mampu lebih RM50. Sebab hari Jumaat. Besar pahala sodakah pada hari Jumaat. Kita buat tak kisah. Tak mau, Tak mau bagi sama. Hari Jumaat mau lebih. Tuan-tuan muslimin muslimat. Ni'mat atas diri tak pernah minta jadi manusia Allah cipta. Lepas tu Sayyidina Ali kata, Sayyidina Ali kata, adakah roh kamu minta nak jadi orang Islam? Ni ucapan Sayyidina Ali. Waktu Allah nak jadikan kamu, Sayyidina Ali kata, adakah kamu request pada Allah roh kamu minta ayah Allah nak jadi orang Islam? Tak ada. Allah pilih. Syukur ya Allah. Setiap langkah kita, walau rumah dekat ke masjid susun tapak satu tapak diangkat satu darjat dihapus satu dosa kata ibnu Abbas menuju rumah Allah tambah ada majlis ilmu. Cuma jagalah adab dalam majlis ilmu. Jangan menyembang. Itu adab tak elok. Yang leno. Kan? Ingat ingat ustaz tak letih dia kira nak leno ah, tak mau jaga adab. Begitu. Tuan-tuan, an'amta -tuan. alayya. Pandu aku ya Allah supaya aku bersyukur atas segala nikmat yang kau bagi kat aku. Ya Allah, sampai dalam riyadhus salihin ada hadis pendek. Ringkah je hadis. Nabi kata, Allah punya gembira. Allah punya suka melihat seorang hamba yang apabila dia minum seteguk air, dia minum seteguk air, lalu selepas air itu lalu anak tekak dia, dia rasa puas, dia pun kata, Alhamdulillah. Air. Seteguk air dia minum, Lepas tu dia kata Alhamdulillah Allah punya suka kasih ke dia Belum lagi benda besar lagi So minta dengan Allah Sebab kita cepat sangat kufur Kita cepat sangat lupa kepada Allah Kita alpo, kita lalai Itu sifat kita Namun yang paling penting Jangan kita putus Bersyukur atas nikmat Atas diri aku Sambung ayat Wa'ala walidai Juga syukur aku ya Allah Atas nikmat yang engkau beri Kepada kedua ibu dan ayah aku Mak ayah kita Kemarin setahun genap Ibu saya meninggal dunia Kemarin setahun 27 Februari 2020 tahun yang saya kehilangan dua orang ibu dan isteri Allahu akbar pujian bagaimana kemarin genap setahun arwah ibu sedih kita dok kenang arwah ibu ayah lama dah meninggal 91 ayah meninggal dah ibu 2020 nak sebut apa tuan-tuan selagi ada ibu ayah itulah syurga kita sebab itu kita tak boleh baca akhbar. Kita tak boleh tengok minggu lepas dalam akhbar. Bagaimana ada anak yang tinggalkan ibu dia yang kaki kudung di Kuala Lumpur. Tinggalkan ibu ni di bus stop. Ibu ni dia tinggal dengan wheelchair. Kaki kudung. Tinggalkan ibu umur dalam 61. Tinggalkan ibu di situ duduk atas kursi roda, kaki kiri kudung, tinggalkan dengan beg, dengan pamper semua siap. Hilang. Lalu orang tadi pun lembaga zakat selangu. Sebab dok tengok pelik. Nangis orang tua ni atas kursi roda. Kaki kudung belah kiri. Tak kencing manis. Tak apa kita tak tahulah. Lalu datang lembaga zakat selangor. Kita baca suara khabar. Tanya makcik kenapa kata anak tinggalkan kami di sini. Anak tinggalkan saya. Anak tak mau belah dah. La ilaha illallah tuan-tuan. Lembaga zakat selangor kata tak apalah makcik. Kita bawa makcik pergi rumah kebajikan orang tua-tua. Hantar di kelang. Sebelum masukkan tu, kena report polis dulu. Itu prosedur dia. Report polis dulu. Dah dapat salinan report polis, lembaga zakat selangor, telefon, anak beranak tu, nombor telefon ada. Telefon, habak kat depan mai ambil mak ni. Ah kata sak kami mai sampai tengah hari, sampai ke bila tak mai. Lepas tu lembaga zakat telefon lagi. Ni kami minta izin nak masukkan mak kamu dalam rumah kebajikan orang tua-tua. Ah, tak apa masuk pi. Astaghfirullah tuan-tuan. Kita baca dalam akhbar, mak tu dia kata apa? Dia kata tak apalah, anak saya tu baik-baik semua. Berdoa lagi untuk anak. Yang ibu kamu tinggalkan dengan kaki sebelah. Tak mampu nak beluh apa yang susah. Kita pernah jaga orang tu. Saya pernah jaga arwah mak saya. Kita tahu susah dia. Tapi itulah syurga kita. Pempersnya, kencing meratanya. Kita kita sabar. Sebab itulah syurga kita. Ya Allah, ya Tuhan. Muslimin dan muslimat. Kita nak nyatakan bahawa Allah ajar kita. Kamu doa. Kamu minta pada aku. Supaya kamu jadi manusia yang senantiasa mensyukuri nikmat atas diri kamu. Dan jangan lupa syukur atas kedua ibu dan ayah kamu. Tanpa ibu dan ayah, kita tak tengok dunia ni tuan-tuan. Sebab itu sampai mak ayah dah tak ada. Mereka duduk di alam barzah. Kita tak pernah putus menolong mereka. Kita tak pernah putus dengan wakaf, dengan sadaqah. Doa ni tu Sah cakap tiap kali lepas solat doa. Mana-mana pun kita doa. Supaya bahagia ibu dan ayah kita di alam barzah. Supaya Allah menjadikan kubur mereka kedua-duanya taman-taman syurga. Yakinlah tuan-tuan. Kalau itulah sikap tuan-tuan. Tuan-tuan mati. Anak-anak akan balik. Percayalah. Itu janji Allah dan Rasul. In ahsantum ahsantum li amfusikum. Sekiranya kamu buat baik, buat baik itu untuk diri kamu. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Tidak adalah balasan bagi kerja baik melainkan aku balas baik juga. Tu janji Allah. Oh. Jangan bimbang. Kalau kita di dunia buat tak peduli dengan mak ayah, siap anak akan tak peduli pula dengan kita. Itu balasan. Takut kita. Baik tu dengan ibu ayah. Jangan putih sampai kita pula pergi jumpa Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah suruh doa. Wa an a'mal salihan tarzahu. Ya Allah, aku pohon padamu ya Allah an a'mal salihan bila aku beramal bila aku buat amal soleh an a'mal salihan bila aku buat amal yang soleh aku minta satu aja ya Allah di samping kita nak apa pahala salah tak kita nak pahala tak salah Cuma bagi iman orang-orang hebat, para sufi waliullah dia tak fikir dah pahlon. Nah dia tak fikir dah. Yang dia fikir apa? Dia fikir aku ni makhluk, Allah tu khaliq. Ha, nah, yang tu dia fikir. Dia fikir apa? Aku ni makhluk. Allah cipta aku. Baik. Yang itu Allah dia khaliq, dia pencipta. Maka bila Allah cipta aku dia perintahkan aku, aku kena ikut. Dia cipta aku, dia letak aku atas muka bumi. Dia jadikan aku orang Islam. Dia suruh aku semayang lima waktu. Aku kena solat sebab aku makhluk yang diciptakan. Maka soal pahala ke apa aku tak fikir dah. Yang aku fikir, aku kena ikut perintah Allah. Tu waliullah. Dia tak fikir pahala. Dia kata Allah nak bagi ke Allah tak nak bagi itu Allah punya pasal. Ha, ah, dia fikir lagu tu. Kita tak payah lah. So, kuat. Hak jenis kita fikir pahala tak apa. Boleh. Ha, boleh. Dalam kitab hikam, level kita dia panggil Al-Ibad. Nombor tiga dia panggil Al-Ibad. Kita bukan Al-Arifin. Al-Arifin dia tenggelam dalam ma'rifah. Ma Ha. dia tak nampak apa dah. Dia nampak Allah. Pahala-pahala eh. ni dia bagi dia tak ada. Allah nak bagi, aku terima. Allah tak bagi, itu hak dia. Walaupun Allah akan bagi. Itu janji Allah. Tapi Allah arifin dia tenggelam dengan asyik ni'mat ibadah. Kita ni label dia panggil al-ibad. Hamba. Ha, dia nombor tiga. Kalau SPM grade tiga lah. Ha, grade tiga lah. PM tujuh. Maths tujuh. Biologi sembilan. Chemistry sembilan. Fizik enam. Sejarah enam <laughs> Hak jenis memang out. <laughs> Hak jenis dapatlah. GCE, SAP tu dapatlah. sijil am pelajaran tu ada lah. Tapi nak pergi universiti tu berat sikit lah. Sebab Maths lapan. Kan matematik 8 dia tahu hisap okok kan hisap tu dia tak tahu. Kan matematik dia tak berapa hisap okok dia laju. So payahlah nak masuk universiti tu payahlah even swasta pun payah dia nak terima kalau mat setuju lulus ya. Mat paling tidak kredit kepujian. Al ibad dia panggil nombor 3. Kita jenis tu lah. Nak pahala boleh kita nak semayang sekejap lagi, kita harap pahala. Boleh tak? Boleh. Kita puasa sunat rajab ke syakban ke, kita nak pahala. Boleh tak? Boleh. Tapi al-arifin tak? Pahala tu Allah punya hak. Dia nak bagi, aku ambil. Dia tak bagi, aku nak kata apa? Ha, dia lagu tu. Aku kira aku makhluk. Dia suruh semayang, aku semayang. Gitu. Iman masing-masing. Maka boleh tak kita harap pahala? Boleh. Baik. Ayat tu an a'mala salihan tardo lagi besar pada pahala. Ya Allah, aku minta padamu. Aku pohon padamu ya Allah bila aku beramal soleh satu benda aku minta ya Allah tardahu redha engkau. Aku tak minta lain, aku minta redha. Tuan-tuan. Mukaddimah kepada Israq dan Mi'raj. Saya tak mau ceramah sebab saya tengok dan jadual Syekh Yusof dah mai ceramah. Kan? Syekh Yusof mai dah masjid semeling ceramah Israq Mi'raj. Saya nak sebut begini redha. Mukaddimah kepada Israq dan Mi'raj dipanggil tahun duka cita. Kan wafat Khadijah, mati Abu Talib Sedih Nabi. Lepas tu, pergi ke Taif. Lontaran batu. Siapa pernah pergi Taif, saya dua tiga kali juga ke Taif. Batu dia punya kerah. Kita nak bayang batu tu singgah kepala Nabi. Ya Allah, Ya Tuhan. Ya Allah, kerah sungguh batu dia. Batu Taif. Tak boleh bayang. Kita. Baik, balik. Waktu, waktu di Taif tu cerita rebo. Kan? Cerita rebo. Bila mana Nabi di kebun Utbah bin Rabi'ah. Kebun Anggur tepi jalan. Masih ada sampai sekarang. Tepi main road. Jalan Taif. Ada lagi tapak kebun Anggur itu. Milik Utbah bin Rabi'ah. Di situlah Nabi bersadar. Sambil duk lap dahi darah mengalir. Bersama Zaid bin Harithah. Ketika itulah Nabi berdoa panjang doa Nabi. Munajat Nabi di Taif. Antaranya Nabi sebut tentang Redo. Ya Allah, aku tak peduli Ya Allah. Asalkan engkau jangan murka kepada aku. Aku kira Redo. Nabi nak apa-apa? Biarlah aku kena batu ke, aku kena kerat ke, aku kena apa ke. Yang aku susah ni, Ya Allah. Asalkan engkau jangan murka pada aku. Aku tak kisah berdarah. Aku tak kisah luka. Aku tak kisah kena halau. Aku tak kisah diperlakukan. Asalkan engkau jangan murka pada aku. Kerana aku nak reba. Itu dia Nabi. Kita ada tak sikap itu? Orang marah, orang benci bila kita cakap tentang Islam. Apakah kita mengira redha Allah dalam keadaan memandang kecil penghinaan manusia? Fitnah, tanyalah da'i mana, ustaz mana tak kena fitnah. Semua kita rasa fitnah. Menangis tengah malam mengadu pada Allah. Tuduh kita macam-macam. Minta duit, diman. ini benda biasa. Yang kita rasa dalam hidup. Sabar kita. Doa pada Allah. Nangis tengah malam. Mengadu pada Allah. Kerdilnya kita. Nabi itu dia kena. Tapi Nabi kata aku tak peduli. Asalkan kau jangan murka pada aku. Itu Nabi nak jaga yang tu. Jangan Allah murka. Cukup. Biarlah susah. Jangan Allah murka. Itu Nabi nak ajar. Redha. Kita buat amalan balik pada doa. An a'mala salihan taradha. Ya Allah. Bila aku buat amalan. Amal soleh. Bila aku semayang. Engkau redha atas solat aku. Engkau redha atas ibadah aku. Bila aku puasa Ramadan nak mari ni, Ya Allah, dekat dah kami tak sabar, Ya Allah, mudah-mudahan boleh kita terawih. Tuan-tuan, rindu -tuan, kita terawih, tazkirah. Saya yakin insya Allah kita dapat Tahun ni, insya Allah. Kes pun makin tak teruk, kedah hari ni 15. Alhamdulillah. Tambah pula injection dah mai. Aku injection ni tak apa nak sedap perut. Jenis penakut jarum. Saya mengaku cuy terang. Saya memang penakut jarum. Cakap cuy terang. Empat jangan gelap. Empat pun sama. <laughs> penakut yang amat. Tak tahu dia jadi seram. Tak tahu. macam persepa. Tak tahu. Pi haji. Suai. elok. Kan? Ya, mutawif. Kan? Ya, dia. Hmm, pi tak ada masalah. Duk nampak arafah dah. Injek pi. Ha. Pi umrah. Tak ada masalah. Tapi hari ni dia tak berapa. Tengok ayah Ayah Muhyiddin kena injek tu jarum tau awak ni panjang sangat ah. Berpeluh kita tengok. <laughs> dia bukan takut apa tah dia satu macam punya tak tahu nak habaq lagu mana tu tak kata isa <laughs> Ada sahabat saya dia insect phobia lagi dahsyat. Sahabat saya Pak Haji dia tak boleh tengok serangga. Dia panggil insect phobia. Bukan kata lipeh. Bukan lipeh. Itu besar. Nyamuk. Bukan nyamuk unggas ke. Uh, grasshopper belalang. Mai tu dia berpeluh dah. Oh, ada orang jenis tu. Dia insect phobia. Saya phobia jarum. <laughs> dia tengok jarum tu satu macam. Bukan dia takut apa dah. Tak? Dia jadi seram batu macam. Mampu pun sama. Jangan duduk gelak kat aku. Kita serupa. <laughs> dah sejuta lebih dah. Daftar main sejahtera. Bagi saya, prevention is better than cure. Bagi saya, ambillah injection itu. Dah buat forum dah minggu lepas. Jakim buat forum. Nak yakinkan rakyat tak ada apa. Hampir jangan dok dengar dalam internet tu macam-macam bunyi. Dok sakit kepala lah. Eh, tuan-tuan tak mau kembali hidup normal kita. Bertopeng-bertopeng ni. kan tak mau ke semayang rapat balik. Ha, kita nak. So, langkah awal, injek. yang aku seram sikit. Sebut. Kita nak sampai ke tahap kita balik macam kita hidup awal. Tak ada lagi social distance. Mungkin makan masa lah. Tapi langkah awal, seperti kata Ketua Pengarah Kesihatan, kita target 80% rakyat ambil injection. Bila dah 80%, baru kita boleh buka sempadan negeri. <laughs> Lambat lagi ya. Duk belegak kedah kita. Tapi saya mengajak bolehlah pening apa Perak pun saya dapat, surat polis ada. Cuma kita nak makan angin tak ada lah. Hak tu lah. Sabar lah. Orang kemarin, Ketua Pengarah sebut, 80% dia ada community-community dah. Dia dah puas hati, baru boleh buka sempadan negeri. Lepas itu dia sebut mungkin ambil masa 6 ke 9 bulan. Aduh, dengar hak tu letih. Tapi buat lagu mana, sabar. Ya, untuk kesenangan kita di masa hadapan. So langkah awal injection, ambil jelah. Cuma front liner dulu. Kita hap front liner ni relax dulu. <laughs> Bagi front liner dulu. Kita mungkin lewatlah sampai Februari 2022 itu dia punya lah. Kira aku dah kali hari tak akhir tu aku lah. <laughs> Muslimin dan muslimat sekalian kita nak redha Allah. Kita semayang saat lagi redha Allah. Kita puasa nanti redha Allah. Kita dapat terawih. InsyaAllah. Boleh insyaAllah. Saya yakin. Kita boleh terawih tahun ini. InsyaAllah. Keh pun tak banyak. Min ya <tahu> Rabbal Alamin. Tahun lepas letih. Qulhu Quraish. Qulhu Quraish. Quraish Qulhu. Sampai bini boleh apa ya? Bahagian bini kurai kan? Ya. Sampai bini panggil suamiku kurais. Sampai tak? Dia kira dua tu lah. Paling tinggi alam taruqai. Ha tu lah. Tahun ni insyaAllah kita boleh pergi masjid insyaAllah. Mudah-mudahan. Amin ya Rabbal Alam. Muslimin muslimah. Saya cuba habiskan. An a'mala salihan taruqah. Kita minta dengan Allah yang kedua. Ya Allah, bila aku buat amalan, aku nak redahmu ya Allah. Redah. Ha, walau kita bagi seringgit, Allah redah. Walau kita semayang sunat dua rakaat, ya itu pun mana kita mampu. Allah redah. Redah itulah bawa pergi syurga. Dan kita masuk syurga dengan redah Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka waljannah jannah aja mesti rebo. Ha tu dia duduk. Tiga. Dan yang terakhir. Wa aslih li fi dhurriyyati. Aku minta juga ya Allah supaya engkau aslih. Lalu dengar kalimah islah. Kan islah, gerakkan islah. Islah makna bagi elok. Aslih islah. Islah apa? Ya Allah, aku minta padamu bagi elok fi zurriyati. Zuriat keturunan aku. Saya duduk menyembang dengan abang saya, Ustaz Salahuddin. Dengan adik saya, Ustaz Rahim. Dua-dua di Selangor. Rindu lah empat bulan tak jumpa. PKP punya pukul. Kadang kami menyembang tiga beradik kita kami kata ish kita jadi lagu ni dengan izin Allah berkat doa tu tu wan kita dulu kot kita pun tak tahu ha dia cakap gitu entah ke tuan wan -tuk wan kita tahun 8 mana kita tak pernah jumpa ayah kepada ayah datuk kita datuk kepada ayah dia pula ayah ayah sampai mana kita pun tak tahu Tah depa pi haji naik kapal apa ke sampai Mekah depa doa minta jadilah anak cucu baik apa semua. Kita tak tahu. Itu Allah sebut. Ya bila kita doa, kita minta ampun pada Allah, ya Allah ampun sama keturunan ayah aku. Ya Allah ampun sama keturunan ibu aku. Kita doa macam. Sebab boleh jadi doa mereka kita tak tahu. Datuk kita lapis ke 16 mana kita tak pernah jumpa beranak benda lagi kita nya. Tak apa doa depan Kaabah mana kita tahu jenis pi Mekah tahun 1600 ke? Zaman Ottomaniah mana kita nak tahu? Berkat doa depa tempiah ke anak cucu dia, kita tak tahu. Tok Wan tu isa okok doa dia tempiah ke anak dia cucu isa okok pula. Tuan-tuan. <laughs> Doa-doa ni kita tak tahu. Sebab itu Allah haja minta dengan aku. Wa aslih li fi zurriyati. Ya Allah aku pohon padamu zuriat aku bagi elok. Ha, kita mati nanti kita tak tahu. Tak lapis cucu-cucu kita jadi ulama kita tak tahu. Ipin mengaji mana orang Mesir, Azhar, Madinah, apa balik jadi ulama Kita tak tahu. Ini doa penting. Jangan kira kita. Zuriat. Zuriyati. Disebut dengan zuriyati. Zuriat aku. Anak. Ada rezeki cucu. Ada rezeki cicit. Lepas tu piut. Lepas tu apa aku, aku tak tahu. Tepiot. Habis sampai ke hujung. Apa pun kita tak tahu. Punya panjang keturunan tu. Kita minta dengan Allah. Jadi baik semua. Bila mereka baik, kita doa alam barzah. Mereka tolong doa. Doa sama menyambung. Kita senyum di alam barzah. Kita nak macam tu. Last. Lima minit lagi. Ini tu betul. Ini penutup ayat. Ini tu betul ilaika. Ya Allah. Ini sesungguhnya aku. Tuba tu betul. Aku bertawabat padamu. Ilaika. Aku minta ampun ya Allah atas segala dosa-dosa yang pernah aku lakukan dulu ya Allah aku minta ampun waktu aku buat dosa tu aku tak matang ya Allah waktu aku buat dosa tu aku jahil ya Allah waktu aku buat dosa tu aku tak ada ilmu ya Allah sekarang kau campakkan hidayah petunjuk aku kenal masjid aku kenal dosa pahala ya Allah atas segala dosa-dosa lepas tu betul aku bertaubat ya Allah ya Allah tuan-tuan muslimin muslimah hadis yang panjang betapa Allah gembira suka bila hamba dia bertaubat Allah suka Allah seronok Allah suka bila tengok kita bertaubat, menangis, menyesal atas segala dosa-dosa besar yang kita pernah buat dulu yang tak payahlah kita cerita dekat orang kita sembang dengan Allah sudah ya Allah engkau Maha mengetahui dulu aku pernah minum arak contoh dulu aku pernah berzina contoh dulu aku pernah dedah aurat dulu aku pernah itu pernah ini cakap dekat Allah Janganlah sembang ke orang tak payah. Diam-diam sudah. Kita dengan Allah. Ya Allah, waktu aku buat tu aku jahil. Waktu aku buat tu aku ikut nafsu. Aku minta ampun ya Allah. Umurku semakin meningkat ya Allah. Hari-hari kematianku semakin hampir ya Allah. Ya Allah, aku tahu antara asma namamu At-Tawwab. At-Tawwab makna Maha Penerima Taubat. Maka terimalah taubatku Ya Allah Aku tahu Ya Allah Antara namamu Al-Ghafur Engkau maha pengampun Ampun aku Ya Allah Nabi mu sebut Walau banyak mana dosa dalam hadis produksi Engkau beritahu Ya Allah Walau dosa sebanyak buih di lautan Asal jangan syirik dengan Allah Aku ampun Aku tak syirik dengan mu Ya Allah Ampun dosaku sebanyak buih di lautan Minta Jangan malu. Dia maha mendengar. Dia tawa. Dia rahim. Dia ra'uf. Dia belai kita. Dia suka tengok kita bertawab. Dia suka tengok hamba dia menyesal. Dia suka. Dan waktu kita buat dosa tu, dia tak ambil nyawa kita. Dia biar. Dia biar. Moga kau bertawab. Dia biar. Nah, Allah bagi peluang. Kenapa tak nak bertawab? Ketika buat dosa, Allah tak ambil nyawa. Ketika dedah haurat, Allah tak ambil nyawa. Ketika tengah meneguk arah, Allah tak ambil nyawa. Allah biar, biar, biar. Sampai masa dia suruh kita bertaubat, kita tak nak bertaubat. Tak murka Allah. Dia rentap kita mampu. Wal'ayyazabillah. Maka katakan pada Allah, Ya Allah, tu betul ilaika. Aku bertaubat pada. Dan akhirnya penutup ayat. Wa inni minal muslimin. Dan aku ni orang Islam, Ya Allah. Aku menyerah diri kepadamu, Ya Allah. Apa saja yang engkau tentukan kepadaku. Aku tahu, Ya Allah. Aku tidak punya apa-apa kuasa untuk menghalangnya. Aku tak ada hak, Ya Allah. Apa saja yang kau tentukan. Baik kematian, baik rezeki, baik apa pun. Aku kena terima, Ya Allah. Sebab aku makhluk, engkau khalik. Tuan-tuan, doa ni tolong amai. Doa ni tolong hafal. Di pertengahan ayat 15 Hamim Al-Ahqaf. Mula baca dengan Rabbi. Jangan baca kola tu. Baca Rabbi. Rabbi auzi'ni an ashkura allati an'amta alaya wa'ala walidah. Ya Allah. Tolong pandu aku, Ya Allah. Tolong guide pimpin aku, Ya Allah. Supaya aku jadi orang yang bersyukur atas segala nikmat yang kau beri kepada diriku dan kepada kedua ibu ayah aku. Wa an a'mala salihan taradah. Ya Allah, aku minta padamu bila aku buat amal, amal aku amal yang soleh. Dan engkau reba, Ya Allah. Engkau reba tu pergi lah aku, Ya Allah. Wa aslih li fi dhurriyat yang ketiga aku minta ya Allah supaya engkau baiki bagi elok zuriat keturunan aku. Anak aku, cucu aku, cicit aku, keturunan aku sampai yang habis ya Allah. Aku minta perbaiki hidup mereka nanti ya Allah. Jadikan mereka orang yang berpegang kuat dengan ugama generasi yang tidak meninggalkan solat seperti yang diajar oleh Nabi Ibrahim Rabbi ja'alni muqimah salati wa min zurriyati. Wahai Tuhanku, kata Nabi Ibrahim. Jadikanlah diriku dan zuriat keturunanku. Mereka yang mendirikan salat. Jangan ada anak kita, cucu kita yang tak salat. Jangan jahannam hidup. Dan akhirnya, Ya Allah, aku bertaubat kepadamu. Atas segala dosa-dosa besar yang aku pernah buat. Alponya aku ya Allah, aku minta ampun ya Allah. Dan aku mengaku aku orang Islam. Aku berserah diri kepadamu ya Allah. Aku pohon yang terbaik kepadamu dalam kehidupanku ini. Muslimin dan muslimah, semoga sedikit perkongsian pada malam ini insya-Allah boleh menjadi bekal untuk diri saya, tuan-tuan muslimin dan muslimat. InsyaAllah kuliah bulanan kita di sini, kita dah tetapkan setiap 30 hari bulan. InsyaAllah setiap 30 hari bulan, saya akan hadir insyaAllah dan kita akan membahaskan ibarah daripada Al-Quran. Setakat ni saya tidak menetapkan apa-apa kitab, kecuali lah ada permintaan dari pihak masjid dan sebagainya. Cuma kita ambil faham Biarlah kita mengaji itu kita serius. Kita tumpu betul-betul. Supaya kita dapat ambil pengajaran daripada apa yang diajar oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya kira sekadar itu dulu untuk malam ini. Semoga sedikit perkongsian ilmu menjadi manfaat terlebih dahulu kepada diri saya yang bercakap dan juga tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Semoga Allah mengangkat COVID-19 dari bumi Malaysia. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan dunia amin. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والله أعلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته